Baiklah, hari ini saya nak bawa anda semua para penonton Salam Baitullah ke satu lokasi yang menjadi idaman seluruh umat Islam, iaitu Masjidil Haram. Sejarah awal Masjidil Haram bermula dari pembinaan Kaabah oleh Nabi Ibrahim dan anaknya Nabi Ismail alaihissalam atas arahan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Kaabah telah melalui beberapa proses pembinaan. Ukuran asal Kaabah setinggi 9 hasta, panjangnya 32 hasta dan lebarnya 22 hasta. Setelah berlaku banjir besar, Kaabah telah mengalami kerosakan dan dibina semula oleh bangsa Quraisy menjadi ukuran 18 hasta dan ditinggikan pintu Kaabah bagi mengelakkan banjir. Kompleks Masjidil Haram kini seluas 456,000 meter persegi dan boleh menampung 1.2 juta jemaah dalam satu-satu masa. Setiap tahun kita akan saksikan ada saja perubahan di Masjidil Haram kerana dinaik taraf untuk keselesaan para jemaah haji ataupun umrah. Kompleks Masjidil Haram mempunyai 120 pintu, namun terdapat 5 pintu utama dan 45 pintu yang dibiasakan oleh jemaah untuk masuk ke Masjidil Haram. Banyak kemudahan dalam kompleks ini, antaranya penghawa dingin yang moden, sistem pemusnah suara yang canggih, tempat solat OKU, perpustakaan, pusat kesihatan dan terbaru kemudahan nursery untuk anak-anak. Setiap amalan yang dilakukan di tanah suci Mekah seperti solat di Masjidil Haram, membaca Al-Quran, bersedekah dan lain-lain ibadah akan diganjarkan 100,000 pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Bukhari, "Janganlah kamu bersusah payah mengembara atau bermusafir bagi tujuan ibadah melainkan kepada 3 buah masjid, iaitu Masjid Al-Haram, Masjid Rasulullah SAW dan juga Masjid Al-Aqsa." Itu saja untuk info kali ini. Semoga bermanfaat buat kita semua dan menambahkan ilmu dan cinta kita kepada Baitullahil Haram. Jadi teruskan bersama Salam Baitullah, penyucian jiwa, kemuncak ibadah.